Dan saya nak bagi tahu dekat sini, insya-Allah kita nak bagi peluang kepada orang luar yang mana nak bekerja ataupun nak bersama ataupun nak jadi tim Madil Engineering. Tuan-tuan boleh hantar resume kepada kita. Insya-Allah tahun ni bulan Januari saja kita terpaksa tambah pekerja untuk kerja-kerja wiring. Jadi yang mana berminat nak bersama dengan kita, sila hantar resume kepada saya lah, 010-232-9049. Okey, syarat dia senang je tuan-tuan. Saya ni simple je punya orang. First, dia walaupun dia tak berapa nak pandai, tapi dia mesti rajin untuk belajar. Okey, yang kedua, dia mesti fleksibel lah. Fleksibel, dan maknanya dia boleh ikut rentak permainan Madil Engineering. Sebab kita ni tak sama dengan syarikat-syarikat lain. Itu simple je syarikat kita, cuma kita ada SOP kita lah. Okay, yang tu. Dan dia mesti handsome lah. Handsome nombor satu. Handsome tu maksudnya dia kena bersih lah. Dia kena bersih, semua pakaian pun kena kemas. Dan satu lagi, dia mesti kaya. Kaya tu maksudnya bukan kaya dari segi harta, tapi kaya dalam hati dia. Yang tu saya memang jagalah benda-benda macam ni. Maknanya kalau jumpa orang tu senyum, tak adalah nak masak sangat kan, nak marah sama, tak serik gitu. Kaya dalam, bila orang kaya dalam hati ni, dia akan, diri dia tu dia akan tenang je. Sama tengok orang nak marah pun, dia relax je, cool je, jangan sentuh dia je, dia akan relax je, gitu. Okay, jadi tuan-tuan yang mana berminat dengan servis kita ataupun nak Madil Engineering datang, nak buat electrical inspection ke, nak pasang lampu kipas ke, nak upgrade DB, nak upgrade earding system, ataupun nak buat wiring, penambahan wiring, ataupun nak buat wiring satu rumah, nak rewiring balik ke, apa-apa kerja yang berkaitan elektrik, boleh call kita, boleh WhatsApp kita, dan insyaAllah kita akan jawab satu persatu lah. Jadi setakat itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Semoga yang mana sentiasa support kita, saya doakan semoga tuan-tuan dipermudahkan dalam segala urusan dan dikurniakan rezeki yang melimpah ruah. Okay, amin. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Madil Engineering, work with pride as professional. Okay, alright.